saya buat benda ni semua pasal saya sangat memerlukan. Selama ni pun saya ikuti perkembangan daripada pihak NGO, menteri-menteri yang sokong untuk pengeluaran ni, tapi banyak yang ditolak. Jadi saya fikir apa yang perlu saya buat. So far Perdana Menteri kita, pihak pemimpin kita mungkin mendengar aje daripada NGO, daripada ahli-ahli parlimen, tapi tak melihat. Justru datang satu jalan yang nak tunjukkan bahawa orang bawahan macam saya memang memerlukan sangat. Tersangat-sangat, bukan sangat saja, tersangat-sangat, untuk menampung hutang-hutang yang sedia ada. Menyelesaikan, bukan menampung, menyelesaikan. Jadi terima kasih pada NGO-NGO yang susah payah, pada pemimpin-pemimpin, tak kira daripada blok kerajaan atau pembangkang. Thank you very much. Daripada diorang lah datang ilham saya. Dan saya buat benda ni semua, saya minta izin kedua ibu bapa saya dengan anak-anak saya dan bekas isteri saya. Diorang sokong 100%. Ada yang kata kesihatan saya tak, itu yang pastinya saya sihat dari segi fizikal dan mental. Dan orang tua saya yang hantar saya daripada rumah ke Tol Sekudai. Jadi jangan bimbanglah tentang kesihatan saya. Bagaimana kaki Encik? Alhamdulillah, sekadar meleceh aja. Oh. Tapi dengan semangat yang saya bawa daripada Johor, menambahkan kelajuan saya berjalan sebenarnya. Alhamdulillah. Sepanjang perjalanan tu ada orang tegur bagi sokongan ke? Ramai. Ramai sangat yang nak beri. Macam-macam nak beri. Tapi saya macam-macam lah nak menumpangkan, nak bagi duit. Tapi bukan itu motif saya. Kalau saya nak sampai nak orang tumpang, baik saya naik bas daripada Johor ke KL, tak payah susah-susahkan saya. Tapi saya nak benda ni pemimpin nampak. Dia lihat. Alhamdulillah, berjaya, syukur ya Allah. Terima kasih teman-teman. Syukur. Dan saya bajet pun cuma saya sampai di pintu istana saja. Tapi sampai-sampai alhamdulillah dapat bertemu, kebetulan semua, syukur ya Allah. Syukur sangat-sangat. Encik, dalam rasa macam mana risiko terhadap kesihatan masa sekilas sepanjang tu, kita tahu cuaca pun tak baik. Ada sekali tu masa selepas hujan malam tu, ya agak memang terlalu sejuk sangat pasal tak ada jambatan yang berdekatan. Jadi saya tak ada tempat berteduh. Baju dalam beg semua basah, baju saya pakai basah. Masa tu saya dah terlalu penat. Jadi saya cuba tidur, tapi memang tak boleh. Memang tak pernah saya alami kesejukan macam itu. Tapi dengan semangat, saya gagahkan diri, saya berjalan pelan-pelan juga. Alhamdulillah. Ada saudara-saudara, sahabat-sahabat tolong datang membantu. Syukur ya Allah. Berapa hari perjalanan? Daripada 28 sampai semalam. Berapa sampai je? Nanti saya akan cukan. Tapi alhamdulillah, saya ada bonus sebenarnya nak cakap dengan sahabat-sahabat. Alhamdulillah. Ini yang paling mahal. Ya. Kita, walaupun saya tak dapat jumpa tuanku, tapi alhamdulillah saya dapat cenderahati daripada tuanku. Bermaksud dia tahu saya di sini. Alhamdulillah. Benda ni dapat melembutkan hati pemimpin kita. Terima kasih tuan-tuan.